Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat. Hari ini saya nak share satu video berkenaan dengan petrol filter. Yang mana nak DIY, bolehlah menonton video ini sampai habis. Okey, selamat mencuba sahabat semua. Ini korang tarik je. Okey. Korang longgarkan skru 10 ni. Ini bila anda tekan, anda kena tolak, anda tarik dah. Okey, tarik dia keluar. Okey, pastikan anda pasang anak panah ni menghala ke depan. Dan ini daripada tangki ni, dia ada dah tulis mana nak in. Okey, ini menghala ke depan. Okey, mana kita pasang skru. Masukkan je. Okey, siap proses pemasangan. Okey, inilah filter yang kita cabut tadi. Tengok, kita tengoklah kotor. Inilah yang kita cabut tadi, petrol filter. Terima kasih sahabat-sahabat semua kerana sudi menonton, dan jangan lupa subscribe sebagai tanda sokongan anda, dan selamat mencuba. Terima kasih.